Bismillahirrahmanirrahim الله Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an. Pribadi Sayyidina Abu Bakar. Nama asal Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an ialah Abdullah bin Uthman Abu Qahafa bin Amir Al-Qurashi At-Tamimi. Daripada Quraisy daripada keturunan Bani Tamim. Ahli sejarah meriwayatkan bahawa nama asal Abu Bakar ialah Abdullah dan dikenali dengan panggilan Atiq nama gelaran dalam kalangan penduduk Mekah sebelum dan selepas memeluk Islam. Adapun panggilan Abu Bakar itu ialah kunyah yakni nama sanjungan beliau yang bermakna awal nama yang diambil kerana beliau orang yang terawal masuk Islam dinamakan Abu Bakar Bakar ni orang yang awal dia awal masuk Islam Abu Bakar radhiyallahu anhu juga salah seorang pemimpin Makkah yang dihormati kerana berakhlak mulia sejak awal sebelum menganu Islam malahan beliau tidak terpengaruh dengan amalan jahiliah seperti menyembah berhala dan melakukan maksiat seperti meminum arak dan sebagainya. Perangnga dia dah balik dah baik sebelum pada masuk Islam lagi. Tak pernah menyembah berhala, tak minum arak, tak berzina, tak berjudi. Perangnga dia sebelum daripada Nabi jadi rasul. Abu Bakar radhiyallahu anhi lahirkan 2 tahun beberapa bulan selepas kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau menjadi sahabat baginda yang akrab. Sebelum baginda sallallahu alaihi wasallam dilantik menjadi rasul lagi. Sehingga bersama baginda ketika musafir ke negeri Syam dengan Abu Talib bapa saudara Rasulullah sallallahu alaihi Ketika itu beliau menyaksikan sendiri peristiwa pertemuan dengan padri yang sedang beruzlah mengasingkan diri. Padri itu menyaksikan tanda kenabian akhir zaman yang telah dijanjikan telah terletak pada diri Rasulullah SAW ketika masih kanak-kanak dan remaja. Bukan bakar ini berkawan dengan Nabi. dia muda dua tahun pada Nabi dan berkawan sejak kanak-kanak. Kebetulannya dia pergi musafir ke Syam ketika Nabi masih lagi kanak-kanak dengan Abu Talib pergi ke Syam. Dia pun pergi juga ke Syam. Dan dia menyaksikan peristiwa bertemu dengan padri yang beruzlah. Padri yang mengasingkan diri. Di sana ada padri-padri Kristian yang kuat berpegang dengan ajaran asal Nabi Isa AS. Yang mengasingkan diri yang beruzlah. Orang tua kata betapa, bukan betapa. Bukan betapa cari jing. Bukan betapa cari ilmu pelik. Betapa nak menyelamatkan agama, menyelamatkan ad-din kerana masyarakat yang rosak. Ni dak ke dalam gunung nak cari dia nak suruh gagah, nak suruh tu ni pelawak ni. Ini ilmu sesat. Ha? Ini beruzlah ulama-ulama beruzlah mengasingkan diri. Oleh kerana nak mengajar tak boleh, nak mengaji tak boleh. Diharamkan. Ditangkap, dibunuh padri-padri yang benar. Di bawah penjajahan Rom. Maka padri-padri yang benar ini beruzlah mengasingkan diri. Ha, di bukit, di gunung, di pulau yang jauh di padang pasir. Ha, dalam perjalanan Nabi bersama pak saudara dia Abu Talib tiba-tiba ha, Abu Talib singgah di tempat padri ini beruzlah. Abu Talib berhenti di situ dengan rombongan dia. Lalu padri ini pergi jepuk. Suruh dia makan tempat dia maka dapat dia. Mari belaka dia kata. Kena mari belaka. Ha, mari belaka. Abu Talib pun pergi dan dak bawa Nabi. Tinggal dia khemah. Ha, lalu Paling tu kata bawa belaka dah. Ada, ha, dia bawa belaka dah. Ada lagi tak bawa ni? Ada lagi. Ada. Dia kata ada budak anak saudara. Ha, bawa, bawa. ada budak dia bawa dia. Bawa. Bawa Nabi. Nabi dibawa Ha, dia buat tengok Nabi tengok atas tengok bawah tengok atas tengok bawah. Ha, dia tanya siapa dia budak ni? Abu Talib kata anak saya, bukan. Bukan anakmu. Ha, budak ni ayah dia mati dah. Yatim. Ha, yatim. Ha, dia mati dah. Abu Talib mengaku lah betul lah. Ha, betul. Ha, yatim betul. Ha, dia yatim. Ha, dia kata jaga baik. Ha, ni jadi nabi, jadi rasul. Ha, kalau orang Yahudi berjumpa orang Yahudi bunuh orang Yahudi bunuh ha, jaga baik anak dari mu ni kalau orang Yahudi tengok orang Yahudi bunuh rupanya dia menyaksikan bila rombongan dia berjalan ada awang datang awang duduk atas ikut ha dia menyaksikan awang ikut ini benda yang luar biasa jadi Abu Bakar menyaksikan hal-hal ini ha, perkara ini ha, menyaksikan perkara ini Abu Bakar radhiyallahu an menjadi lelaki pertama menganut Islam daripada kalangan bukan ahli rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelumnya Khadijah radhiyallahu an menjadi orang pertama yang menganut Islam. Mendekana Ali bin Abi Talib karamallahu wajah merupakan kanak pertama yang menganut Islam. Hari hal ini demikian kerana Sayyidina Ali karamallahu wajah dipelihara oleh Rasulullah SAW di rumahnya menjadi anak angkat bagi membantu bebanan bapa saudaranya Abu Talib ini termasuklah membantu Zaid bin Harisah radhiyallahu an dalam kalangan bekas hamba kerana beliau juga menjadi anak angkat Rasulullah SAW yang dulu masuk Islam ialah Khadijah kemudian Sayyidina Ali kemudian Zaid bin Harisah anak angkat Nabi ini duduk rumah. Abu lagi. Ha? Bahkan termasuk Warakah bin Aufar. Ha? Iaitulah sepupu Khadijah. Warakah bin Aufar. Seorang padri yang mengaji agama zaman dulu. Bila Nabi menerima wahyu daripada Allah Ta'ala. Balik pada Gua Hira dalam keadaan demam. Ha? Nabi situ Khadijah. Ada orang mari jumpa dia, peluk dia. Ha? Baca ikhra' Sekurangnya orang tamari tiba-tiba ha, lalu Khadijah berjumpa Baraq bin Aufal cerita apa benda yang berlaku ni Baraq kata suamimu jadi rasul suamimu jadi nabi itu malaikat jibril yang pernah menemui nabi Musa nabi Isa alaihi wasallam ha, menandakan suamimu jadi rasul Uraqah ni masuk Islam dan dia mati sebelum nabi ha, berjuang dia mati ha, dia mati dan Nabi tanggut masuk syurga. Abu al ini. Ha, kemudian Abu Bakar ni ialah orang yang di luar rumah. Abu Bakar radhiyallahu an merupakan sahabat yang paling akrab dan disayangi. Beliau terlibat membantu perjuangan di Mekah pada permulaan awal Islam serta bersama-sama baginda sallallahu alaihi wasallam menghadapi kesusahan akibat daripada penindasan dan kezaliman orang-orang jahiliah. Ah, ha, sebaik dia, dia masuk Islam Islam mula diketahui oleh Berlakulah tekanan Berlakulah kezaliman Maka Abu Bakar bersama Nabi SAW Ketika berlakunya tekanan dan kezaliman ini Selain itu beliau juga menyatakan kebenaran Dalam semua perkara yang dikatakan oleh Rasulullah SAW Khususnya peristiwa Isra' dan Mi'raj yang tidak mampu dicapai oleh hak akal fikiran manusia sifat yang dimiliki oleh Abu Bakar radhiyallahu anhu itu memberikan gelaran as-siddiq orang yang percaya kepada nabi bahkan beliau juga mendahului orang lain dalam membenarkan semua perkara yang dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antara kehebatan dia dia boleh memahami ajaran nabi ini nabi sungguh yang tak boleh kesan oleh akal manusia Antaranya bila Nabi dijemput pada malam Isra dan Mi'raj menjadi tetamu Allah Taala pergi ke Baitul Maqdis dalam masa satu malam naik ke langit maka terus percaya sadaqta sadaqta betul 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 terus percaya ini nabi ini rasul itu kekuasaan Allah taala orang lain tak nakak lagi orang lain tak nampak lagi ini hidayah Allah pada Abu Bakar. Dia dah percaya. Pada masa berlakunya perjanjian Hudaybiyah. Ha, perjanjian Hudaybiyah. Ha, bila wakil Quraisy Suhail bin Amr meletakkan syarat yang bukan-bukan. Nabi terima syarat-syarat itu. Ha, tulis perjanjian. saya Ali itu kan tulis. Tulis Nabi kata ini perjanjian antara Muhammad Rasulullah dengan Suhail bin Amr. Syed so, Muhammad kata kami tak percaya mu Rasulullah tak percaya mu Rasulullah tulis Muhammad bin Abdullah ubah jangan tulis Rasulullah kalau sebut Rasulullah aku, aku tak lawan mu tulis nama bin ayah Nabi kata tulis Muhammad bin Abdullah suruh Syedin Ali ha, Syedin Ali tak mau tulis kemudian suruh buang Syedin Ali tak mau buang ha, kat mana mu tulis Syedin Ali tunduk Nabi pun buang tulis satu suruh senang adik tulis semula Muhammad bin Abdullah kemudian mana-mana orang Islam di Mekah pergi ke Madinah kena atas balik mana-mana orang Madinah yang murtad lari ke Madinah tak atas balik ini banyaknya kamu tak boleh pergi buat umrah pada tahun ini kena buat tahun depan banyak syarat-syarat yang berat sebelum Ha? Berat sebelah. Nabi suruh tulis belaka. Suruh tulis belaka. Tulis. Sebagaimana dia nak menyebabkan sahabat-sahabat tak puas hati. Nak marah. Mereka marah ke Nabi. Marah ke jahatnya. Pemimpin ni. Nabi pula mengalah. Saya nama kata pasal apa begini. Tidak akan kita ni Islam. Kita ni mulia. Mengapa dihina begini. Nabi kata aku Rasulullah. Aku tahu aku buat apa. Aku tahu aku buat apa. Umur mengadu ke Abu Bakar. Abu Bakar kata, dia Rasulullah, ikut dia lah. Ha, ini. Ha, Kesemaan Abu Bakar. Ikut dia lah. Kerana di sana ada sebalik dari segi politik. Ha, bila mereka terima perjanjian Hudabiyah mereka aktirah. Madinah adalah sebuah kerajaan yang sok. Ini penting dulu. Dari segi politik. Ha? Umrah tangguh dulu. Buat tahun depan. Ha, tak apa. Bila dia sign perjanjian ini, dia aktirah Mekah adalah Madinah sebuah kerajaan yang sok. Ini penting. Lepas tu, kalau dia lawan peluk, dia langgar perjanjian. Ini. ini. Jadi Abu nak nampak kalau lain tak nampak. Ini kisah Mu'an. Termasuklah kita akan baca kisahnya. Bila Nabi menugahkan bala tentera Usama yang terlalu muda memerangi Rom. Ha, bila tentera Usama keluar ha, nak pergi serang Rom, Nabi sakit dan Nabi wafat. Nabi bapak Kemudian berlaku kabilah-kabilah Arab murtad keluar daripada Islam. Madinah dikepung dan orang murtad pula disokong oleh di Parsi dan Rom dalam keadaan yang sangat bahaya. Abu Bakar mengarahkan tentera ulama terus pergi. Terus pergi jangan undur Pergi juga lawan Rom dekat dengan Syam tu. Ini negeri dalam keadaan bahaya dalam keadaan yang sangat bahaya suruh juga macam mana Sahabat-sahabat yang lain tak uti nak fikir. So Saidina Umar, ah, ha, pergi jumpa Abu Bakar. Larang, jangan suruhlah. Kita dalam keadaan bahaya. Al Bakar terus pegang janggut Saidina Umar. Ah, ha, pegang kepala dan mengatakan, ha, "Aja baruun fil jahiliyah wa jabaanun fil Islam." Adakah mu ni samseng masa jahiliyah, masa Islam mu penakut? Kata Abu Bakar Umar. Ah, ha, Umar terduduk, tak kata apa. Ini kerana Abu Bakar memahami strategi peperangan. Ha? Artinya untuk menunjukkan Islam ada kekuatan. Ha? Tentu Usama tidak ada mana-mana. Madinah boleh bertahan lagi. Boleh bertahan. Bila Tentu Usama pergi juga menghadapi Rom. Kabila Arab tengok eh kuat lagi ni. Setara kuasa besar dunia pun nak lawan. Ha? Kalau kita apa sangat. Ini perang psikologi. Perang psikologi. Ha, perang saraf. Ini Abu Bakar pintar dalam masalah ini. Orang lain tak nampak. Ini kepintaran Abu Bakar. Terdapat satu hadis yang menjelaskan bahawa Rasulullah SAW mengalami tekanan serangan musuh di medan peperangan Uhud. Ketika berundur mengambil tempatnya di atas bukit itu bagi meneruskan serangan balas ke atas musuh. Tiba-tiba bukit Uhud bergoncang. Pada waktu itu Rasulullah SAW ditemani oleh Abu Bakar radhiyallahu anhu. Umar radhiyallahu an dan Uthman radhiyallahu an Rasulullah bersabda Usbud Uhud fa inna ma alaikana nabiyyun wasiddiqun wa shahidan Tenanglah wahai Uhud sesungguhnya berada di atasmu ini adalah seorang nabi seorang siddiq dan dua orang syuhada Umar dan Uthman ha? bila Nabi berundur untuk ambil strategi baru dalam perang Uhud yang dikepung bila mereka tentera Islam dikepung, Nabi mengambil langkah berundur di tepi Bukit Uhud untuk melancarkan serangan balas. Masa Nabi duduk atas batu Bukit Uhud, duduk ah, ha, duduk congok tu dengan sahabat dia Abu Bakar, Umar, Uthman, tiga orang, empat orang. ah, ha, Nabi, Abu Bakar, Umar, Uthman duduk. Tiba-tiba Bukit Uhud bergoncang. Lalu dia berkata, "Wahai Uhud, jangan bergoncang, diam." tahu ke siapa yang ada di sini ada di sini nabi iaitu nabi sendiri ada di sini Siddiq Abu Bakar dan dua orang syahid iaitu Umar dan Uthman dua orang ni mati syahid ha ni dua orang ni yang dimuliakan oleh Allah taala ha, itu ada riwayat riwayat al-Bukhari at-Tirmizi al dan lain-lain Abu Bakar radhiyallahu An, ialah seorang peniaga yang berjaya sebelum beliau memeluk Islam lagi bahkan beliau sanggup mengorbankan harta dan jiwa raga di Mekah harta milik beliau dihabiskan untuk membebaskan hamba-hamba yang menganu Islam setelah diseksa oleh pemilik-pemilik mereka sehingga perkara tersebut telah menjejahkan perniagaannya wallahu alam